السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian. Insyaallah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-253 insyaallah iaitu kita akan bersama-sama di surah Ar-Ra'du ayat 29 sehingga ayat 34. Insyaallah ayat 29 hingga ayat 34 daripada surah Ar-Ra'du. Sebelum daripada itu, seperti biasa, insyaAllah harapnya dapat sahabat-sahabat semua memberikan feedback terhadap suara dan juga gambar, insyaAllah. InsyaAllah yang keduanya, harapnya dapat membuka mashaf bersama-sama untuk kita meneliti, melihat apakah yang disebutkan oleh Allah SWT di dalam muka surat 253 ini. InsyaAllah kita sama-sama mulakan. Sebagaimana sebelum daripada ini, kita sebutkan bahawa Allah SWT telah menyebutkan sebelum daripada ini iaitu dua jenis manusia dalam muka surat 252 Allah SWT menyebutkan dua jenis manusia ada manusia yang mereka ini mereka ini menunaikan janji mereka menunaikan perjanjian yang telah mereka buat dengan Allah Subhanahu SWT di alam arwah yang kedua ialah golongan yang tidak menunaikan janji tersebut tidak menunaikan apa yang telah mereka buat dengan janji ketika mereka di alam arwah lalu mereka tidak menunaikan hak-hak yang sepatutnya mereka telah janjikan Alhamdulillah hari ini kita akan tengok pula kan Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan bagaimana balasan yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan eh, nak berikan kepada orang-orang yang beriman dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan beberapa dalam kesah 253 ni beberapa permintaan yang tidak logik ataupun alasan-alasan yang diberikan oleh orang kafir untuk mereka ni beriman. Mereka kata mereka ni tak akan beriman kecuali kalau Muhammad ni boleh buat ini, ini, ini dan ini tu yang ada di dalam muka surat ini dan kemudian yang keduanya Allah SWT sebutkan apakah perangai mereka terhadap Rasul-Rasul Nabi Muhammad SAW dan juga Rasul-Rasul sebelum daripada ni ada orang Islam yang uh, menginginkan supaya Nabi kita SAW minta kepada Allah SWT supaya boleh buat apa yang mereka minta tu dengan harapan bahawa mereka ni akan beriman tapi Allah SWT sebutkan mereka ini tak akan beriman sebenarnya mereka ini sebenarnya adalah walaupun apa buat pun sebenarnya mereka ini tak akan beriman. Jadi kita tengok insya-Allah apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu taala dalam muka surat 253 pada kali ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina amanu wa amilus solihat. Tuba lahum wa husnu ma'ab. Sadaqallahul azim. Allah sebutkan orang-orang yang beriman allazina amanu wa amil solihat beriman dan juga beramal soleh beriman dan juga beramal soleh maka apakah yang Allah SWT nak berikan kepada mereka Allah tak akan berikan kepada mereka tuba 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 ialah uh, masdar kata terbitan daripada perkataan tayyib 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 maknanya baik eh? jadi tuba ialah maknanya kebaikan bagi allazi orang-orang yang beriman ni dan juga beramal soleh Allah Subhanahu wa taala katakan bagi mereka ini, tuba lahum eh, wa husnu ma'ab mereka akan dua, dapat dua perkara Allah tak nak sebut sini eh yang pertama sekali ialah mereka akan diberikan tuba apa maksud tuba ni ni ada yang kata ialah kebaikan yakni Ia apa-apa saja kebaikan kesenangan kemudahan Allah tak janjikan yang keduanya setengah ulama mengatakan bahawa tuba di sini ialah maksudnya ialah satu nama kepada satu pohon yang berada di syurga yang mana pohon ini sangat besar dan semua pohon-pohon yang lain adalah bersumberkan kepada pohon ini ha, iaitu dan dia kata sangat-sangat besar pohon ini sehingga kan naungan tu bayangan bayangan daun-daunnya itu ialah seratus tahun perjalanan daripada sini kepada sini hujung ke hujung tu kan pokok ni sangat-sangat besar kan itu Allah SWT Setengah ulama kata Itulah maksud tubah Yang dimaksudkan di dalam ayat ini Jadi bagi orang yang beriman dan buat masalah, Allah SWT akan berikan kepada mereka tubah ini Dan Wahusnu ma'at Dan Allah SWT sebut Ialah bagi mereka ini Husnu ma'at Sebaik-baik Ma'at ni tempat kembali Marja' maknanya. Jadi mereka iaitu syurga lah Mana mereka akan dapat syurga mereka akan dapat tuba jadi janji Allah sebahagian daripada janji Allah di tempat-tempat lain Allah Taala janjikan pelbagai perkara-perkara yang lain lagi untuk orang-orang yang beriman ni. Jadi kalau kita campur gabung kan, masya Allah kan sangat-sangat banyak. Eh? Seterusnya ayat yang ke 30 kata arsalna fi ummatin qad min qabliha Allah Subhanahu taala sebutkan sebagaimana kami utuskan wahai Muhammad ha sebagaimana kami, kami utuskan sebelum daripada ni kazalika iaitu sebelum daripada kamu wahai Muhammad ni banyak rasul-rasul dah sebelum daripada kamu ni jadi arsalna ka fi ummatin kami utuskan kamu pula ni sekarang ni kan giliran kamu lah maknanya kan dulu dah banyak dah rasul-rasul lain sebagaimana dulu kami utuskan begitu juga lah kami utuskan Allah Ta'ala kata kamu ini fi ummatin kepada satu umat qad khalat min qabliha yang mana kosong sebelum daripada tu umamun yang mana sebelum daripada tu tak ada dia kata umamun litatlua apa tujuan Nabi SAW diutuskan oleh Allah SWT litatlua litatlua maknanya litakra maknanya kamu membacakan menceritakan mengungkapkan memberikan mesej ni kan alaihim kepada mereka itu allazi awhayna ilaika wahum yakfuru nabir rahman iaitu kamu bacakan kepada mereka apa-apa yang kami telah wahyukan kepada kamu jadi Allah SWT lah wahyukan kepada Nabi kita SAW sekarang ni tujuannya Allah SWT lah utuskan supaya Nabi Muhammad ini menceritakan kepada mereka. Tetapi, kita tengokkan apa yang berlaku kepada kepada apabila Nabi SAW ceritakan kepada mereka. Mereka kata apa? Wahum yakfuru Nabi Rahman. Mereka ni kufur dengan Rahman. Bagaimana? Banyak cerita-cerita tentang ni kan. Bila dalam satu kesnya, maknanya lah bila disuruh marilah kita sujud sama-sama kepada Rahman itu janganlah sujud kepada berhala dan sebagainya mereka buat persoalan apa mereka tanya mereka kata wa rahman qalu wa mereka berkata ramai-ramai rahman ni apa rahman ni apa tengokkan jahatnya mereka mereka kata-kata dalam kedak pun mainkan jadi Allah SWT sebut sini wahum yakfuru nabi rahman mereka ni kufur dengan rahman katakan wahai Muhammad kamu dah cerita dah kamu dah sampai dah kepada mereka ni maka katakan kepada rabbi Muhammad huwa rabbi kamu tak tahu ke Rahman adalah apa? Dia adalah Tuhanku. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan melainkan dia. Alaihi tawakkal tu. Aku bertawakal kepadanya. Wa ilaihi matab. Dan kepadanya juga aku akan kembali. Mana aku datang daripada dia. Aku akan kembali kepada dia. Dia adalah Tuhan satu-satunya. Kamu tak tahu Rahman. Tengok okay, Allah Ta'ala gunakan nama Ar-Rahman situ kan. Nabi SAW mengajak mereka kepada nama Ar-Rahman. Nak menunjukkan bahawa Sifat Allah subhanahu wa ta'ala Jadi Asmaul husna ni semua sekali adalah merupakan Nama-nama yang merifer kepada sifat Allah subhanahu wa ta'ala Sebab itulah bagus sangat kalau kita ni tahu Al-asma' al-husna ni Nama-nama yang baik ni Nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala Yang 99 tu kan sebab setiap satu daripada nama-nama itu adalah mer Meriferkan kepada sifat ni Jadi Kita bukan hanya cukup dengan terjemahan Saya rasa kan Sebab kalau terjemahan kita tak rahman Iaitu berasal Oh yang maha penyayang Penyayang bagaimana Jadi kita Sepatutnya kita kaji Kita pelajari Betul-betul setiap daripada Al-Rahman tu Apa maknanya Al-Rahim maknanya apa Al-Muhaimin maknanya apa Assalam salam maknanya apa Al-Haqqu maknanya apa kan Banyak kan Dalam Al-Quran tu kan Semua eh, Dalam apa ni Allah SWT Nabi SAW sebutkan ada 99 nama Kepada Allah SWT ni Yang menjadikan Yang merupakan Ia adalah bukan sifat Allah SWT Jadi Kalau tak nanti Takut nanti kita sebut Ar-Rahman. Tak tahu makna apa. tahun maha penyayang. Itu terjemahan. Tapi hakikat kepada makna tu. Jadi insyaAllah kan. Boleh insyaAllah sahabat-sahabat semua. Pergi untuk uh, membedalami lah. Uh, untuk memahami lagi makna-makna perkataan ni. Ada banyak saya rasa dalam YouTube sekarang pun. Ceramah-ceramah yang apa ni. Uh, okay. Dan sahabat saya di sini pun ada juga. Eh, yang menceritakan tentang setiap. Setiap satu hari. Dia mengajar di masjid tu. Dia akan mengajarkan satu husna rusna. Uh, Itu Ustaz... Uh, Yusuf saya rasa Abdul Majid di sini kemudian kita akan baca lagi seterusnya itu ayat yang ke-31 eh. insyaAllah ayat 31 Allah SWT sebut walau anna quranan suyirat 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 bihil jibal au kutti'at bihil ardu au kullima bihil mauta dalam ayat ni ha, dikatakan oleh ahli tafsir adalah turun kerana orang-orang kafir Mekah ni mereka ni orang kafir Mekah ni dia mereka mengatakan dia kata kalau kamu ni Muhammad in kunta kalau kamu ni betul lah nabi dia kata fasayyir lana jibala makkah mereka kata tolong gerakkan sikit bukit Mekah ni sebab apa bukit Mekah ni kan Mekah ni jadi sempit ni. sebab ada bukit sini ada bukit sini kita pergi sekarang pun tengok kadang Mekah kan kita tengok di apa ni masa pergi awal umur kan kita akan tengok kan oh Mekah tu tengah tu kan ada Kaabah kan tepi tu ada bukit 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 jadi mereka ni mereka nak apa mereka nak jadikan Mekah ni jadi tanah rata lah ha, kono-kono jadi lembah yang subur jadi tolong boleh tak gerakkan sikit bukit ni Muhammad Ah ha, dia kata lana jibala Mekah kemudian tu waja'al lana fiha anharan wa uyuna boleh tak Muhammad kamu buatkan air sungai mengalir tolak bukit ni kemudian air sungai tu mengalir kemudian keluarlah mata-mata air tengok orang kafir minta kepada mereka kan linagras wa nazra dia kata wa ba'aslana aba'ana supaya kami semua boleh boleh menanam kami boleh menuai boleh semua sekali kan supaya tanah ni subur kemudian tu mereka kata dan boleh tak kamu ni Mem, mem, menjadikan bapa-bapa kami yang dah mati tu dia ni bercakap dia ceritakan kepada kami apa yang berlaku tengok kalau tiga permintaan dia tiga permintaan orang kafir ni lalu oleh kerana itulah, selepas mereka kata kalau kamu boleh buat macam tu Muhammad ah, kami beriman lah tengok kan janji mereka, mereka ni macam-macam mereka minta jadi Allah SWT pun turun dengan ayat ni kata setengah ulama inilah sebab turun ayat ni lalu Allah SWT kata walau anna, ah, walau anna quranan kalaulah Quran ini suyirat bihil jibal dia boleh menjalankan bukit menggerakkan bukit-bukit ini au quti'at bihil ardu atau quti'at quti'at maknanya potong eh asalnya potong tu maksudnya potong tu ialah maknanya dia akan terbelah mengeluarkan sungai guna mengeluarkan mata-mata air itu quti'at eh potong-potong bumi ini au kulli bihil mauta ataupun mempercakapkan ha, menyebabkan orang yang dah mati al mauta tu orang yang dah mati tu tiba-tiba boleh cakap tu nenek mereka lah maknanya kan Allah Subhanahu kata bal lillahi al-amru jami'ah Jangan minta lah kata perkara ni. Allah SWT kata, semua benda ni kalau Allah Taala nak buat boleh. Ha. Bal lillahi al-amru jami'ah Semua benda ni terpulang kepada Allah kata kalau Allah Taala nak buat boleh. Tapi masalahnya kamu ni adakah kalau Allah Taala buat macam tu Adakah kamu beriman? Tengok kan. Banyak benda dah berlaku. Dia tunjukkan. Tapi setiap kali, mereka akan minta ni, minta ni, minta ni. Alasan. Dah tak nak beriman tu kan. Eh? jadi pada ketika itu adalah orang-orang Islam ni kan sahabat-sahabat Nabi ni kan yang berfikir bahawa mereka ni nak sangat kalau boleh nak ketua-ketua Mekah ni kan masuk Islam ya sama lah kan kita kan kita pun kalau, kalau boleh nak macam tu kan kalau Islam ni mereka best. kita kan suka kan kalau ada orang masuk Islam kan ah ha, jadi begitu juga sahabat-sahabat Nabi kan dah mereka ni kena seksa kena macam ni kena macam ni kalau mereka masuk Islam ni bestnya bestnya mereka kan pada ketika itu mereka rasa sedih lah macam nak seolah macam yang minta Ya Rasulullah tolonglah minta lah buatlah apa yang mereka nak tu nanti mereka akan beriman Allah subhanahu wa ta'ala katakan afalam yai as yai yai ni maksudnya ialah ya'lam maksudnya apakah tidak tahu allazina amanu orang-orang yang beriman itu allahu yasha'ullahu lahadan nasa jami'a ah. kalau Allah ta'ala kehendaki dia boleh menjadikan manusia ni ni semua dapat hidayat tengokkan Allah ta'ala katakan Maknanya kan, kalau Allah Ta'ala nak, bukannya bukit ni, tak perlu bukit ni bergerak, tak perlu men, bercakap dengan orang mati, tak perlu untuk melahirkan sungai-sungai. Kalau Allah Ta'ala nak, dia boleh jadi kan, orang-orang yang tak beriman terus beriman. Tak perlu kepada bukit-bukit ni pun. Tetapi, ha, tetapi, وَلَا يَزَالُ اللَّذِينَ كَفَرُوا تُسِيبُهُمْ Allah Ta'ala kata وَلَا يَزَالُ اللَّذِينَ كَفَرُوا تُسِيبُهُمْ بِمَا صَنَعُوا قَرِعَتُونَ Allah Ta'ala kata tetapi orang-orang kafir ni akan terus menerus macam tu mereka tak akan Islam mereka tak nak dah kalau sifat mereka macam tu kan kalau Allah Ta'ala nak tu pulang pada Allah kan tapi sekarang ni manusia orang kafir tu kan kamu buatlah macam-macam mana pun mereka takkan nak nak beriman jadi macam mana pun jadi Allah Ta'ala nak katakan bahawa kita ni kan ha, janganlah menunggu-nunggu kita laksanakan tanggungjawab kita tanggungjawab kita apa? iaitu kita ni memperkenalkan Islam mengajak orang kepada Islam kita jangan berhenti benda tu orang nak Islam orang tak nak Islam tu terpulang pada mereka mereka minta macam-macam pelik-pelik tu kan itu bukan kerja kita Allah Ta'ala nak buat dia akan boleh buat jadi sekarang ni <coughs> jadi Allah Ta'ala kata mereka ni kan wala yazalul lazina kafaru tusibahum mereka akan terkena apa yang mereka buat tu bima sona'u qari'ah jadi kata ulama' sini dia kata mereka nanti kena, kena tawan, mereka kena kemarau, akan kena lah tu. Allah tak akan kena kalau mereka balasan tak ada apa yang mereka buat tu. Walaupun kita tengok sekarang lah, orang-orang kafir pada hari ni, kita tengok oh, oh, macam ni, macam ni. Tapi kalau Allah tak nak kena kan, tengok kan. Allah nak kena hantar sikit puting beliung, contoh kan. Mereka tak nak nak buat apa dah. Hantar banjir ke, tak ada, nak buat apa dah. Sebab apa? Di luar dah kemampuan. Manusia macam mana pun, terhendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah au tahullu qariban min Allah Taala kata ataupun akan terkena dekat daripada rumah mereka kata setengah ulama bahawa ini maksudnya ialah berlakunya itu peperangan badar makna tak lama lagi akan berlaku lah tu ha itu maksudnya Allah Taala kata qariban qariban dekat maknanya kan min darihim tak jauh daripada mereka tu daripada rumah mereka akan berlaku apa iaitu ulama kata akan berlaku jadi ini ancaman perang badar tak berlaku lagi pada masa ni tetapi Allah Taala macam dah beri hin-hin bahawa kalau mereka ni kafir, betulusan kafir, asyik nak ni asyik nak ni asyik nak ni je, dan, tapi tak nak Islam juga. Nanti tak lama lagi akan sampailah kepada mereka tu. Ataupun hatta yakti ya tiya sehingga sehingga janj datanglah janji Allah. Janji Allah sini ulama kata ialah maksudnya ialah sama ada Hudaybiyah ataupun pembukaan kota Mekah. iaitu janji Allah. Ya Allah dah tak Jadi yang penting tu ialah orang-orang yang beriman ni dia yakin kepada janji Allah Subhanahu wa taala. Allah taala nak buat apa-apa dia boleh buat Allah Ta'ala janji nak beri kemenangan kepada orang-orang yang beriman dengan syaratnya orang beriman dan beramal soleh kalau orang tak beriman tak beramal soleh sebagai contohnya kan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi ceritakan bahawa nanti orang-orang Muslim akan membunuh kan orang-orang memerangi dan membunuh orang-orang Yahudi sebagaimana yang disebutkan dan kemudian orang Yahudi akan berselindung di balik batu dan di sebalik pokok semua batu dan pokok kemudian akan memanggil orang mukmin. Wahai mukmin, wahai mukmin, ini ada orang Yahudi di belakangku, datang bunuh mereka. Itu janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah berlaku sekarang ni? Tak berlaku lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu taala sebutkan kan, intan surullah yang surkum. Kalau kamu tolong agama Allah, Allah Taala akan tolong kamu. Adakah kita tengok sekarang pada hari ini kan? Allah Taala macam tak tolong kan? Tak. Bukan Allah Ta'ala tak tolong Allah Ta'ala beri masa lagi kepada orang-orang kafir Kita akan baca selepas daripada ini kan Ayat-ayat yang menunjukkan bahawa Orang kafir ni akan diberi peluang oleh Allah SWT Jadi sebab itulah bila kita tengok Pendakwah Islam ke orang mengajak kepada Islam ke orang bawa Islam yang betul lah Kadang-kadang kita ni orang Islam tapi tak bawa Islam yang betul Kita tengokkan apa yang berlaku lah kan eh ha, Di setengah-setengah negara ramai orang kata Islam tapi Tak bawa Islam yang betul ni eh? tak mempraktikkan Islam yang betul. Jadi kita nak kata Allah Taala nak tolong mereka macam mana kan? Kalau mereka pun tak tolong mereka pun tak membantu Islam yang sebagaimana yang berlaku di zaman Salahuddin Al-Ayyubi dulu kan. Ha, uh, Baitul Maqdis diambil oleh orang-orang kafir. Orang kafir, orang-orang daripada yang datang, mereka ni orang tentera salib datang ambil Baitul Maqdis daripada orang Islam selama 70 tahun. Jadi kita nak tengok kan betapa dahsyatnya pada masa tu kan. Orang Islam cuba macam-macam nak ambil balik Baitul Maqdis ni tapi tak dapat. Sebab apa? Mereka sendiri pun bergaduh pada masa tu yang ni cakar yang ni yang ni yang ni yang ni bergaduh dengan orang ni bergaduh dengan ni akhirnya Allah SWT utuskan seorang bernama Salahuddin Al-Ayubi apa yang dia buat ialah dia kumpulkan balik dia matikan semua pertelingkahan sesama orang Islam ni mereka bersatu balik apabila mereka dah start bersatu barulah Salahuddin menggunakan tentera yang bersatu ini daripada semua orang Islam ni untuk mengambil balik baitul tulang Allah SWT telah berikan balik yang serahkan balik baitul tulang kerja kepada umat Islam sekarang kita tengoklah apa yang berlaku ialah tengok kan dia tengok apa yang berlaku kita tengok orang Islam bergaduh semula kan macam ni macam ni macam ni. orang Islam walaupun negara orang kafir tu kecil saja kan tapi mereka tak boleh nak buat apa tengok kan bagaimana uh, Allah Taala nak tunjuk insya-Allah Allah, Taala akan akan beri pertolongannya jadi intansurullah yang surukum jadi apa yang berlaku ni Allah, Allah Taala sebutkan apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni afalam yaias ada orang Islam tu nak minta lah kan eh? nak minta, lah uh, supaya akan turun ke apa yang mereka minta ni tapi Allah SWT kata tetap. kalau Allah Taala nak beri hidayah boleh kan tetapi Allah Taala nak kenakan kepada mereka banyak benda Allah Taala nak kenakan tu tengok tu kan tusibuhum bima sanau qari'atun aw tahullu qariban min dia min darihim hatta ya'ti wa'dullah wa dan sehinggalah datanglah janji Allah iaitu apa janji Allah Fathu Mekah ataupun Hudabiyah kata ulama inna Allah la yukhliful mi'ad dan Allah sekali-kali tidak akan la yukhliful mi'ad tak akan tak akan tidak menunaikan janji ini Allah Ta'ala akan tetap menunaikan janji dia tapi bila Wallahu alam bisawab seterusnya kita tengok sekarang ayat yang ke-32 ayat yang ke-32 walakodistuh zi'abirusulim min qablik walaqad istuhzi'a birusulim min qablik dan sesungguhnya ustuhzi'a birusul ini ayat ini dikatakan oleh ulama tafsir sebagai ayat tasliyah tasliyah iaitu hiburan kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk uh, apa ni menghiburkan hati nabi yang mungkin rasa sedih dengan apa yang berlaku dan juga para sahabatlah of course kan yang sedih dengan apa yang berlaku ramai yang tak beriman walaupun kita dah berdakwah habis-habisan tapi di kalangan mereka ni majoriti daripada orang kafir yang tidak beriman jadi Allah SWT sebut sini walaqadis tuh mereka ni rusul eh birusuli biru, birusulim birusuli min qablik dengan rasul-rasul sebelum daripada kamu wahai Muhammad eh, qablik qablika ya Muhammad jadi Allah Taala kata rasul-rasul sebelum daripada kamu pun wahai Muhammad ustuhzik ustuhzik ni maknanya dipermain-mainkan mereka memperbodohkan ke mereka memperolok-olokkan ke semua terjemahan tu boleh ustuh zia makna tu sifat iaitu mempermain-mainkan memperbodohkan buat tak layan ke merendah-rendahkan ke semua tu ustuh zia jadi rasul-rasul sebelum daripada kamu wahai Muhammad telah juga telah diustuh zi telah dipermainkan, diperbodoh bodohkan ha, telah diperolok-olokkan fa'am lain adakah Allah Ta'ala ta ambil tindakan terus apabila mereka memperolokkan tengok apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka letakkan pasir atas kepala nabi mereka letak mereka nak letak tembuni unta tembuni unta maknanya unta yang dah lahir tu kan maknanya dengan darahnya tu kan letak atas belakang nabi ketika nabi nak sembahyang mereka nak buat macam tu kan jadi Allah Subhanahu ada lagi yang nak ambil batu nak hempuk kan? kepala nabi tapi apakah Allah Subhanahu taala mengambil tindakan terus pada ketika itu kan kita tengok kan banyak benda-benda yang dibuat oleh orang kafir ni menghina Nabi memperolokkan Nabi yang mulut tu tak salah cakap lah kan eh ini perbuatan fizikal yang mereka buat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adakah Allah SWT tu ambil tindakan terhadap mereka setengah-setengah Allah SWT tak, tak ambil tindakan kan seolah macam oh terbiar macam tu je Nabi kita ni diperolok-olokkan dan sebagainya jadi itulah Allah SWT sebut sini kan Allah SWT sebut sini kan fa'amlaitu lazina kafaru rasul-rasul sebelum daripada ni walaupun orang kafir memang pun olok-olokkan uluk mereka fa'amlaitu amlaitu amlaitu makna am أَمْحَ... amhaltu makna aku, aku Allah Taala kata beri tempoh beri tempoh makna tak terus balas ha, kepada orang, orang yang buat macam tu lil lazina kafaru kepada orang-orang kafir tu biar dulu bagi tempoh bagi masa dulu kan ha, kemudian summa akhaztuhum kalau kita sekarang ni kan satu ulama, ulama sebut satu perkara iaitu nama dia istidraj istidraj ni ialah Uh, kita berada di ayat yang ke minta maaf, ayat yang ke 32 uh, minta maaf, uh, tak agak sikit jadi uh, kita tengok sekarang istidraj ni ialah apabila kita tengok orang kafir ni walaupun dia kafir, tapi dia hidup le senang lenang, dia hidup dia boleh menindas Islam, kita tengok kan ada orang kafir yang menentang Islam kan, dia tak suka kepada Islam Islamphobia lah, macam-macam sekali kan mereka buat macam ni, mereka buat macam ni tapi kita tengok macam relax, dia tak ada masalah pun mereka ni kan. Ha, macam Allah Ta'ala tak ambil tindakan, tak ada. Tak. Baca ayat ni. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata, فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُ Aku beri tempoh kepada mereka ni kan. Bagi peluang kepada mereka ni. Muka-muka mereka bertawabat mungkin. Ataupun, Muka mereka yang berterusan, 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 berterusan Dalam keadaan tu mereka rasa macam Oh tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa pun Mereka nak tindak orang Islam Jadi Allah Ta'ala kata Summa akhaz tuhum Jaga-jaga Kemudian orang-orang nabi-nabi sebelum daripada ni, aku pun ambil akhos tuhum akhos tuhum ni mana mengambil mengenakan tindakan kepada mereka ni Allah Ta'ala bagi tempoh dulu kemudian sampai masanya Tuh! Allah Ta'ala ambil tindakan kepada mereka tengok Fir'aun di mana tercampur dalam laut tu mati di situ ha, kita tengok lagi siapa kata namrudnya dengan apa nyamuknya dikatakan eh, dalam cerita ni kan tak ada dalam Quran tapi bagi maknanya kan kena balasan macam kena pekikkan lah kena gegaran lah kena hujan batu lah macam-macam akhaztuhum Allah Ta'ala kami ambil tindakan tak ambil fakai fakai nak ikhob fakai fakai nak ikhob maksudnya ialah tengok tak macam mana hukuman yang Allah Ta'ala kenakan fakai fakai nak teruk tak ha, macam tu kan fakai fakai nak ikhob fakai tengok teruk tak ha, itu soalannya apa bahasa dia kan ha, fakai fakai tu bagaimana kerana adalah ikhob balasan bagaimana kepada tapi maksud dia kalau kita boleh terjemahkan dalam bahasa Melayu ha tengok dahsyat tak dahsyat tak ha gitulah nak katakan tak jadi nak katakan sekarang ni kan ialah jangan jangan kalau Allah Taala tak kirimkan lagi Allah Taala tak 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 kenakan lagi kan hukuman kepada orang-orang yang menentang agama menentang Islam ni kita jangan rasa baru. oi oh, mungkin juga kita salah dia betul wal iyaz min zalik kan. perasaan tak ataupun tak yakin kepada Allah Subhanahu taala Allah ni tak tolong kita bila nak tolong kita ni ha, contoh macam tu kan kita fikir apakah kita ni melaksanakan agama ataupun tidak bukannya kita ni asyik persoalkan tanyakan Allah Ta'ala tak menunaikan janji inna Allah la yukhliful mi'an Allah tidak akan tidak menunaikan janji dia dia mesti akan menunaikan janji dia kemudian afaman huwa qa'imun eh, ayat 32 Allah SWT kata afaman huwa qa'imun ala kulli nafsim bima kasabat eh, apakah huwa afaman huwa qa'imun iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Qaimun maknanya rakibun, maknanya memerhatikan. Eh. Qaimun maknanya asalnya berdiri, tapi maksudnya memerhatikan, melihat afaman huwa qaimun. Adakah dia Allah Taala yang memerhatikan ala kulli nafsin bima kasabat? Setiap jiwa apa yang mereka lakukan Allah Taala melihat. Apakah dia yang melihat semua yang dilakukan oleh setiap jiwa? Wajah lillah syuraka. Maknanya soalan dia macam berhenti kat situ kan? Tapi maksud dia ialah adakah dia yang memerhatikan semua apa yang dibuat oleh setiap jiwa itu sama dengan berhala-berhala tu? Jadi of course lah jawapan dia, no, tak sama. Jawapan dia tak sama kan. Habis itu, kemudian wajah alu. Tengok orang, orang kafir ni. Mereka ni pula menjadikan bagi Allah ini syurokat. Wajah alu lillahi syurokat. Dia buat pula ada syirik-syirik kan. Kul sammuhum. Katakan kepada mereka, tolong beri nama kan. Nama kan. Sammuhum, beri nama. Namakan mereka tu makna berhala-berhala tuan am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bizahirin minal qawli Allah Ta'ala kata ataupun tolong beritahu sikit ya, tunabbi'unahu kamu beritahu kepada Allah tu tunabbi'unahu tu mana tukhbirun Allah maknanya kena jadi tu kamu beritahu kepada Allah tu bima la ya'lamu fil ardi yang benda yang Allah Ta'ala tak tahu ada benda Allah Ta'ala tak tahu atas dunia ni ada benda tak tahu tak ada kan semua Allah Ta'ala tahu am um, bizahirin minal qawli ataupun cuba sebutkan benda yang memang tak ada ha, iaitu batil eh, mana benda, benda yang satu benda yang tak betul lah kamu anggap-anggap saja kan semua benda ni tak ada Allah tak ada tahu semua benda kamu nak macam ni macam ni semua Allah tak ada tahu kan jadi sekarang ni ni ha, gitu kan maknanya bizahirin minal qawli zahirin minal qawli satu benda yang tak nyata pun tak tak tak, tak tu pun kemudian bal zuyyinal ladzina kafaru Allah Ta'ala kata orang kafir ni zuyina li lazina kafaru mereka rasa betul dia sebenarnya tak ada pun zuyina maknanya dihiaskan Maknanya tak ada pun lil lazina kafaru makruhum makruhum maknanya kufruhum jadi kekufuran mereka telah menghiaskan kepada mereka seolah-olah ni macam betul ni macam betul ni macam betul wasuddu an sabil dan mereka ini menghalang daripada jalan yang benar tengok kan dah mereka kata benda yang tak betul kemudian mereka kata macam ni macam ni macam ni mensyirikkan Allah kemudian mereka menghalang pula manusia ni daripada jalan yang betul wa may yudlilillahu fama lahu min had Allah Taala kata tidak ada orang-orang yang kalau disesatkan oleh Allah SWT tak ada lagi siapa yang boleh beri petunjuk kepada dia nak beri petunjuk macam mana kan Allah Taala tu maha kuasa maha kuasa dan tak boleh tak ada orang yang boleh beri petunjuk kepada kalau Allah Taala jadi kita tengok kan Allah SWT sebutkan perbuatan-perbuatan orang kafir gini, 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 gini kan dan Allah sebutkan mahu semua apa mereka tu mereka namakan berhala-berhala tu semua sangkaan letaklah nama hari ni letak nama lain tahun depan letak nama lain pula kan nanti letak nama lain kan begitulah kan waris semua warisi kan kepada anak cucu mereka sedangkan benda tu tak ada pun tolong beritahu sikit tolong beritahu adakah mereka ni berkuasa adakah gini jadi Allah Ta'ala cabar kan dalam ayat 33 ayat 34 insyaAllah Allah Ta'ala sebut kini kan kita tengok lahum azab lahum azabun fil hayatid dunya bagi mereka ini kita tengok kita bayangkan sekarang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadapi orang kafir Mekah kan gini gini jadi Allah Taala katakan bagi mereka ni azab wahai Muhammad bagi mereka ni azab lahum azabun fil hayatid dunya dalam hidup dunia dalam hidup dunia lagi mereka akan kena apa dia kata ulama kata ialah bil qatli wal asri mereka ni akan dibunuh nanti jaga kan jadi Allah Taala bagi warning kepada mereka tu kan. pada masa itu mungkin tak berlaku lagi masa di Mekah bila sampai ke Madinah tengok kan tak lama lepas daripada itu jadi Allah SWT kata lahum azafun fil hayati dunia semua mayat-mayat tu kan akhirnya dibunuh majoriti daripada perempuan-perempuan bekas tu dibunuh dari badan dan kemudian mayat-mayat mereka tu dicampurkan dalam perigi kita okay, tengok Allah subhanahu wa ta'ala menghinakan mereka tu kan ada yang diseret sana-sana sana, kemudian kan? kemudian wala azabul akhirah tapi adakah terlepas azab akhirat tidak mereka akan kena lagi azab akhirat wala azab wala azabul akhirati lebih dahsyat lagi dan wa ma lahum minallahi miwa tak ada benda pun yang akan dapat menghalang mereka daripada Allah Subhanahuwataala bila Allah Taala nak kenakan azab kepada mereka wa wa ni bermaknanya ialah manaik maksudnya yang penghalang tak ada benda yang boleh menghalang mereka daripada azab Allah Subhanahuwataala kalau Allah Taala nak kenakan azab kepada mereka dunia ke akhirat ke tak ada benda lagi yang boleh menghalang jadi setakat itulah saja insyaallah Allah Taala ceritakan kehebatan dia apa yang berlaku di antara nabi kita dan juga orang-orang menentang agama sampai hari kiamat perkara ini akan terus berlaku kan dan kita menjadi bekalan kepada kita insya-Allah kan sampai hari kiamat insya-Allah marilah bersama-sama kita mengikuti jalan nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu jalan memperkenalkan Islam kepada semua manusia wallahu alam bisawab insya-Allah kita tangguh dengan sama-sama baca surah al-asr bismillahirrahmanirrahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladheena amanu wa salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته